Oke, assalamualaikum guys. Apa khabar korang? Alright. Okay, untuk video kali ni aku nak cerita pasal footrest racing. Apa itu footrest racing? Apa kepentingan footrest racing? Okay tak pasang footrest racing? Okay, dalam video ni aku akan cerita pasal benda tu. So, stay tune dengan video aku. Okey, berdasarkan korang boleh tengok, motor ni dah dilengkapi dengan footrest racing. Okey. By the way guys, ni motor CBR650F. Model yang fairing. Kalau motor aku naked, ini fairing. Okey. Motor pemain aku, aku pinjam sekejap buat video. Okey. So aku tak mahu cerita apalah motor dia ni. Okey, nanti aku cerita di video lain. Ni dia pasal footrest racing. Okey. Footrest racing ni aku cover sekali untuk kat pecah. Bukannya untuk SPK lah. Okay. Apa itu footrest racing? Okay, footrest racing ialah footrest khas untuk racing. And then footrest dia lebih tinggi daripada footrest standard. Kalau kau tengok motor aku, footrest standard sini je kot. So footrest racing dia lebih tinggi. Okay, macam pemain aku ni, dia buat lagi tinggi. Ni footrest racing dah. And then dia buat lagi bracket supaya dia lagi lebih tinggi. So posisi kedudukan kaki kau lebih sporty, lebih ala-ala MotoGP lah. Dan kau tengok, dia punya gear shifting pun dia akan datang sekali ni. So kau boleh bagi laraskan dia, bagi lagi tinggi ke rendah, ikut ke selesaan rider. Okay, untuk belah brake pun dia dah buat juga. Okay, nak belah brake. Sama juga, belah brake pun dia dah buat juga. So memang motor dia ni dah full racing lah, memang best lah. Okay, apa kepentingan dia? Kepentingan dia, satu, first sekali lah, cantik. So, footrest kau, motor kau akan jadi lebih cantik lah kalau kau pakai footrest racing. Okay. Kedua, selalunya orang tukar footrest racing ni untuk cornering. Biasa kan kau dengar, kalau cornering, sagat footrest, footrest standard. So, sebenarnya tu agak berbahaya sebab sepatutnya kita corner, sepatutnya lah, jangan kena footrest, biar kena lutut. Footrest ni kalau kena footrest takut nanti dia lock, jatuh eh. Dia sangkut lah, kalau lock dia sangkut. So footrest ni nak prevent benda tu lah. Okay. And then ada yang tanya kot, kalau pasang footrest ni kena tahan JBJ tak? So itu sih, aku cakap memang kena tahan lah. Sebab salah satu modifikasi lah. Tapi apa dia hal? Bukan aku nak menggalakkan lah, aku pun nak tukar footrest racing. Tapi kalau korang tukar footrest racing, tukar lah kan. Tapi orang kata pandai-pandai lah kan, macam ni kan. Sebab motor kan, lagi satu aku rasa kalau footrest racing ni bagi aku lah, tak bawa jenayah apa pun. Kalau kau ubah ni pun bukannya motor kau lebih laju. Kau ubah footrest racing pun cuma nak sedapkan posisi kau time cornering je. Tak sebenarnya kau tukar footrest racing, motor kau tiba-tiba boleh jadi 300 km sejam. Tak ada pun. Okay, kenapa orang suka tukar footrest racing? Satu, bila kau tukar footrest racing, automatically kau boleh buat gear kali, gear GP. Gear kali aku dah cover kan? Cover. Oh, belum. Gear kali ni maksudnya kalau untuk motocross ya. Gear 1 cungkil, gear 2 sampai 6 kau tekan. Kalau standard punya tekan cungkil kan. Ni dia terbalik. Sebab tu orang tukar footrest racing. Disebabkan tu je. And then posisi dia memang agak menegak lah ke, kalau untuk motor sport bike ni, bukan sport bike, untuk motor jenis macam ni best lah. Pusul kau kat sini. So kalau tengok cornering memang nice lah, memang kau sedap nak cornering. Sebab tu orang tukar. So kelebihan dia, aku cakap tadi, kelebihan dia just nice lah untuk ni. Itu je. So for this ni kalau korang nak tukar, aku tak suggestkan sangat. Tapi kalau kau nak tukar, boleh. Kenapa aku tak suggest? Sebab macam aku cakap tadi, memang kalau kena dengan JPJ apa, memang kena tahan lah. Sorry lah, sebab benda ni modifikasi motor kan. So untuk mengelakkan benda-benda tu, better jangan lah. Tapi kalau kau sanggup, maksud bukan sanggup lah, macam kau pandai lah jaga motor, tak apa, kau tukar lah. Tapi take note bukannya kalau kau tukar footrest racing ni motor kau tiba-tiba boleh jadi 300 km sejam. Tak ada. Bukan.
So kalau kau tengok daripada jauh, kau tengok sana lah, sebab tak nampak kan. Daripada jauh kalau kau tengok, nice kan? Nah, nampak macam Fort Leisure up sikit. Ha, so memang nice lah kalau Fort Leisure sini. Okay, so itulah kot aku punya review lah, tips mengenai Fort Leisure Racing. Apapun kalau kau beli Fort Leisure Racing, ingat setup Fort Leisure Racing ni ikut kau punya keselesaan rider. Setengah orang dia boleh tinggi macam ni, setengah orang dia boleh rendah je kan. Kau ikut selesa kau. Kau jangan ikut orang. Kau duduk, kau rasa posisi kau duduk dah selesa, okay, kau pakai. So kelebihan Fort Leisure Racing ni kau boleh ubah lah. Kau boleh adjustable ikut keselesaan kau. Kalau kau jenis orang tinggi, mungkin dia tak kena dengan macam ni, mungkin dia kena rendah. Ikut orang lah. Tu specialnya Fort Leisure Racing. Okay. Alright guys, aku rasa sampai setakat ni kot video aku mengenai footrest racing untuk Kapcai sama, untuk SPK pun sama. Sama, aku cover sekali. Okay guys, alright, kalau ada apa-apa soalan ke pertanyaan ke, boleh komen kat bawah. And then sekejap aku nak lupa nak beritahu, jangan lupa komen banyak-banyak kat bawah, sebab bila cukup 1000 subscriber nanti aku nak buat giveaway. Aku akan tengok komen-komen yang selalu komen dekat channel aku. Alright, apa pun jangan lupa like, comment, share dan juga subscribe. Jangan lupa tekan loceng, okay? Alright, jumpa korang di next video. Assalamualaikum.